Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Aziz bin Huzaini. My matrix number is 23DIB 20F1029. So today I will share about the beneficiaries of zakat, which is Ibn Sabil. So we will start with the definition of Ibn Sabil. So Ibn Sabil is a traveller who is stranded and has no money with him. Maksudnya Ibn Sabil ni adalah seorang pengembara atau seorang yang musafir yang mana ia telah terputus bekalan ketika sedang bermusafir. Jadi perjalanannya telah terhenti. So he is given from zakat an amount that ensure his safe delivery to his country of residence, even if he is rich in his own country. Maksudnya, jadi dia akan diberikan zakat dengan bilangan yang mana jumlah itu akan memastikan dia supaya selamat sampai ke destinasinya ataupun untuk pulang ke kampung halamannya, walaupun di kampung halamannya dia adalah seorang yang paling kaya. So we will move to the dalil of Ibn Sabil. So in the Holy Quran, in Surah At-Taubah verse 60, Allah has said the meaning is as-sadaqah, which is zakat, are only for the fuqara, poor atau orang yang miskin, orang yang fakir, and al-masakin, the needy, which is orang yang memerlukan, and those employed to collect the zakat, atau di mana dia adalah pekerja, orang yang mengutip zakat ataupun amil, and to attract the heart of those who have been inclined toward Islam, yang mana orangnya hati telah tertarik kepada Islam, maksudnya orang yang convert to Islam, orang mu'alaf, and to free captive, yang mana hamba yang bebas yang tidak terikat pada mana-mana tuan, and for those in debt, maksudnya orang yang sedang berhutang, mengalami hutang, and for Allah cause, di mana yang berjuang di jalan Allah, and for the wayfarer, a traveller who is cut off from everything, maksudnya kepada orang yang berjalan jauh di mana dia telah terputus bekalan hartanya ketika sedang dalam perjalanan. So another dalil for Ibn Sabil is from Surah Ar-Rum verse 39. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa'ati dzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil dzalika khairul lil ladzina yuridun wajhullah wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu azim. The meaning is, so give his due to the near of kin and to the needy and to the wayfarer. That is better for those who desire to please Allah. It is they who will prosper. So maksud dekat sini, dalil ini menceritakan, maksudnya maka berilah sedikit harta kamu kepada near of kin. Near of kin ni maksudnya adalah kaum kerabat kamu. And to the needy, kepada orang yang memerlukan. And to the wayfarer, kepada orang yang musafir, orang yang berjalan jauh. That is better for those who desire to please Allah. Maksudnya ini adalah lebih baik untuk orang yang ingin mengikut perintah Allah. Di mana ini adalah untuk orang-orang yang berjaya. Jadi ayat ini menceritakan tentang peranan manusia, peranan kita untuk memberi sedikit harta kita kepada golongan-golongan yang miskin, kepada kaum kerabat, dan kepada orang yang musafir yang terputus bekalan hartanya. So then we will continue with the condition and requirement for zakat Ibn Sabil. So the first condition is Islam. So the traveller atau seorang yang bergembara itu mestilah seorang yang beragama Islam. Jika dia bukan Islam, dia tidak boleh menerima zakat Ibn Sabil. Second, the traveller must be free and independent. Maksudnya dia adalah seorang yang bebas, yang mana dia bukan hamba yang terikat kepada mana-mana tuan. Yang ketiga, number 3 is not from Bani Hashim, bukan daripada keturunan Bani Hashim. Kenapa? Kerana kalau kita tengok kepada keturunan Bani Hashim, susul galurnya,
ia adalah daripada keluarga Rasulullah SAW. Jadi kaum kerabat Rasulullah SAW ni adalah antara keluarga yang suci, golongan yang suci. Jadi ia tidak layak untuk menerima zakat, kerana zakat ni adalah hanya untuk orang yang zakat ni adalah untuk menyucikan harta seorang itu daripada kekotoran. Jadi ia tidak layak untuk diberikan kepada golongan Nabi Muhammad keluarga Nabi Muhammad SAW. Then another terms, condition and requirements, the traveller must be a foreigner or a traveller. Maksudnya seorang itu mestilah pengembara ataupun orang asing. Maksudnya dia jauh daripada tempat asal, daripada tempat tinggalnya. Yang kelima, number 5, the traveller must disrupted travel, which is facing difficulties due to the cut off of property supply. Maksudnya antara syarat-syaratnya, dia mestilah pengembara itu mestilah sedang terputus atau terhenti perjalanannya sebabkan oleh menghadapi kesukaran kerana terputus bekalan daripada hartanya. Jadi ia layak untuk menerima zakat. Yang number 7, the journey is not aimed for immorality and illegal things. Maksudnya perjalanan itu mestilah tidak bertujuan ke arah kemaksiatan ataupun ke arah benda-benda yang haram. Sebaliknya perjalanan itu mestilah ke arah kebaikan ataupun ke arah benda-benda yang wajib dan dituntut dalam Islam. So the last condition and requirements need for his journey. Maksudnya antara syarat yang paling utama adalah pengembara itu mestilah sedang memerlukan harta ketika dalam perjalanannya. Maksudnya kat sini jika seorang pengembara itu dia tidak mahu menerima mana-mana bantuan kewangan, jadi kita tidak perlu untuk memberi zakat kepada mereka, kerana boleh jadi mereka mereka menghentikan mereka punya perjalanan adalah kerana ingin tinggal di tempat tersebut. Jadi disebabkan zakat Ibnu Sabir ini adalah untuk membantu mereka yang terputus bekalan harta dan untuk meneruskan perjalanan. Jadi jika hanya kepada orang-orang yang memerlukan sahaja bantuan kewangan saja yang perlu diberikan zakat Ibnu Sabir ini. Jadi jika orang itu masih ada harta ataupun tidak ingin menerima mana-mana bantuan zakat, jadi ia tidak perlu diberikan. So that's all from me. Thank you.